A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hudih wa nastaghfiruh. <coughs> wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Kita sama-sama mulakan kuliah maghrib pada malam ini dengan membaca surah Al-Fatihah A'udzubillahimina syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas seratal mustaqim sirro allaziina an amta 'alaihim ghayril magdubi 'alaihim walad dallin amin amin ya rabbal alamin yang pertamanya yang kita kasihi tuan imam yang saya baru berjumpa pada malam ini alhamdulillah tuan bilal juga dan seterusnya ahli-ahli jemaah ahli-ahli Korea yang bersama-sama dengan kita di Masjid Tanah Jambu pada malam ini dan juga yang berada bersama-sama dengan kita yang sedang menonton di YouTube dan juga di IG. Alhamdulillah bersyukur pada Allah kita dapat bersama-sama kembali. Minggu lepas ada majlis di sini jadi saya uh, apa ni? Uh, tidak dapat bersama. Jadi minggu ni alhamdulillah dapat bersama kembali. Minggu depan tidak tahu lagi um, Pada malam ini kita masuk kepada satu tajuk baru Daripada kitab Riyadu Salihin kita pada malam ini Iaitu tajuknya Babun fi man sanna sunnatan hasanatan au sayiatan Satu keistimewaan Islam adalah Yang Allah Ta'ala nak beri kepada kita Mudah memberi pahala kepada kita ni Allah Taala buka banyak jalan untuk kita ni boleh dapat pahala. Satunya kita beramal sendiri. Kita sendiri yang buat amalan tu. Tapi ada lagi Allah Taala buka pintunya iaitu Allah Taala beri pahala kepada kita dengan amalan orang lain. Orang lain buat baik kita yang dapat pahala. Ha ini antara perkara yang ada dalam Islam. Jadi kenapa Allah Subhanahu Wa Taala uh, jadikan mudahkan kita ni untuk dapat pahala dengan perbuatan orang lain supaya kita ni uh, menjadi bersungguh-sungguh untuk bukan hanya kita sahaja buat baik tapi kita mengajak orang lain buat baik. Bila kita mengajak orang lain buat baik. Mengajak ni macam-macam. Kata ulama namanya ad-da'wah namanya dakwah ni maknanya daripada segi bahasa arabnya ialah uh, memalingkan hati ataupun mempengaruhi lah kita kata. mempengaruhi oh, ni bunyi macam negatif kita eh. Bukan influencer. Influencer tu pempengaruh. Tapi boleh masuk juga saya rasa. Ha uh, kita mempengaruhi orang lain supaya orang lain tu bersemangat untuk buat baik. Ha uh, asalnya dia tak bersemangat bila dia tengok kita Bila dia dengar perkataan kita aa, Bila dia dapat apa-apa lah Daripada kita Dia bersemangat nak buat baik Kalau orang buat baik Kerana hasil usaha daripada kita Maka kita pun akan dapat pahala juga ha, Jadi sebab itulah disuruh kita ni mengajak Salah satu caranya Salah satu cara lagi ialah Menjadi pempengaruh lah kok Saya rasa tu orang panggil pun pengaruh lah sekarang influencer tu tak kira lah dalam apa saluran-saluran media sosial ke telefon ke apa ke kalau orang buat baik kerana kita maka kita pun akan mendapat pahala hasil daripada apa yang orang buat baik tu itulah maksud hadis ha, ataupun bab pada malam ni yang kita nak bicarakan babun fiman sanna sunnatan hasanatan aw jadi dalam hadis dalam kumpulan hadis-hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam kita ni Imam Nawawi minta maaf Imam Nawawi akan bawakan beberapa hadis Nabi. Tapi sebelum masuk hadis dia akan sebut dulu beberapa ayat Quran yang berkaitan. Perkara ni nama dia sunnah hasanah dalam bahasa Arab. Sunnah ni kalau ikut bahasanya adalah bukan mestinya baik. Sunnah-sunnah ni dalam bahasa Arab sunnah ni dia boleh jadi baik, boleh jadi jahat. Ha, tapi maksud sunnah ni ialah satu benda yang bila kita buat orang ikut. Ha jadi kalau perbuatan itu baik jadi baik. Kalau perbuatan tu jahat maka jadilah jahat. Maknanya orang yang tukang mempengaruhi orang tu dia akan dapat dosa jugalah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kemudiannya dalam Islam yang saya sebut tadi tu asal-usul bahasa Arab maknanya bahasa Arab sunnah tu maknanya adalah jalan ha, jalan, apa-apa jalan lah ha, menunjuk jalan, penunjuk jalan bila Nabi kita mestilah Nabi kita ni dia mengajar kita ni perkara yang baik lah jadi dia buat sunnah Nabi bukan hanya mengajar sahaja maknanya bukan Nabi tu memberitahu orang ini baik, ini dapat pahala, ini dapat syurga, ini macam ni je. Tetapi juga Nabi ni dia buat. Satunya dia berkata, dia mengajar. Yang keduanya Nabi ni dia buat perbuatan. Nabi buat macam tu. Yang ketiganya Nabi diam. Bila orang buat depan Nabi, Nabi diam. Nabi tak no comment, nak kita kata. Nah, itu pun dipanggil sebagai sunnah juga. Jadi sunnah ni ada tiga jenis lah Ulama' kata Yang pertama Kata-kata Nabi Yang kedua Perbuatan Nabi Yang ketiga Diam Nabi Nabi dijemput pergi makan Kenduri lah kata Bukanlah kenduri macam kita besar-besar lah Jamuan kecil-kecil lah Kemudian Nabi pun pergi Kemudian Sahabat-sahabat lah ni ha, dia, Mereka pun dah makan hidangan ni hidangan dah sampai ni mereka pun makan lah jadi Nabi pun tapi Nabi tak makan eh kenapa mereka kata sedap ni apa dia dok ha, dok Nah, ha, nama dok dok ni negeri kita tak ada lah negeri kita ada juga uh, biawak tu yang duduk banyak pokok tu yang duduk makan telur ayam tu ha, makan itu nama dia biawak tapi di negeri Arab ada satu binatang lebih kurang bentuk dia. Tapi taklah besar biawak tu kan. Orang sini panggil biawak. Ha, yang warna hitam tu. Tapi di negeri Arab ni dia tinggal di padang pasir binatang tu. Nama dia dhob. Dhob. dengan be. b, dhobun. -bon. Dia ni di padang pasir, padang pasir mana ada pokok lah. Jarang-jarang ada pokok. Jadi binatang tu tu dia macam nak kata macam apa buaya, buaya kecil lah. Nak kata cicak, kecil sangat cicak tu kan. Damiknya cicak. Ni dia besar-besar tu, lebih kurang. Ha, panjang tu. Oh kata biawak lah ni. Ha, biawak pasir. Tempat saya banyak-banyak biawak pasir. Ni biawak pasir juga, tapi biawak pasir Arab. Tapi lain daripada biawak kita. Sebab dog ni ni dia makan sayur. Ha dia tak makan macam biawak kita. Biawak kita dia makan semua, ayam dia bedal, ini dia makan, ini dia makan. Ha, jadi yang tu tak boleh makan. Kita tak boleh makan biawak kita ni. Tapi dok tu boleh ke makan? Ha jadi orang Arab sukalah makan. Dia cari pada mana-mana tu dia tangkap lepas tu dia pun sembelih. Sembelih boleh sembelih. Nabi pergi ni, dia orang buat jamuan dok tu punya. Saya pernah makanlah dok. Sebab orang tak beritahu Lepas orang beritahu tu jadi tak lalu Ingat eh. Tapi halal memang tu ha, Jadi biasalah Masa kami belajar tu budak-budak beli Sebab di negeri Mesir tu dia banyak lah Dok tu ha, Jadi dia bela Dok ni dia jenis dulu oh, dia gitu ni dia, tapi kalau dia gigit jari orang kita tetap tu, dia tak lepas ha, jadi sehingga bunyi guruh orang lah punya guru jadi kita minta doa lah hujan lah. tangan duduk macam tu kena gigit kat lah. kena suruh hujan tunggu guru tu nampak baru lah dia lepas jadi dia tu makan sayur je makan sawi makan macam tu lah budak-budak punya makan ada budak-budak Malaysia ni dia bungkus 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 dalam aluminium foil tu tu dia masukkan dalam beg. scan-scan lepas Bawa balik Malaysia boleh jual <laughs> macam-macam budak-budak ni ada, ada yang ada jual kalau kita pergi negara Arab tu ada minyak dok tak no? lah Kadang-kadang minyak tipu je Minyak apa-apa Dia ambil minyak kelapa sawit Dia kata minyak dok hmm. Nak ceritanya Dok ni boleh makan Tak boleh makan Nabi tengok Orang makan tu Sahabat-sahabat tu makan ni eh. Semangat makan dok ni Tapi Nabi tak makan ha. Jadi lepas daripada tu Kesimpulan di situ Ulama' buat kesimpulan Daripada hadis tu Itu dikira hadis juga Sunnah juga tu Iaitu Orang makan dok Di depan Nabi Tapi Nabi no comment jadi bila Nabi no comment Bermakna makan dok tu halal nah, Jadi dikira dok tu halal lah Tapi kena semelih lah Tak boleh tangkap-tangkap pakai pokok kepala Lepas tu makan Itu apa benda pun semua tak boleh Ayam pun tak boleh tak eh oh, Mana boleh kambing pun tak boleh nah, Jadi dok ni kena semelih lah semelih. Tapi semelih dia dia katalah Kita pasal dok malam ni Dok ni 2-3 hari tak mati lagi lepas semelih tu oh. Biasa dah kan? dah. Itik pun kadang-kadang payah mati kan. Itu cerita itik pula. Dia panjang pula cerita pasal itik. Jadi itu nama dia sunnah. Jadi sunnah ni tiga perkara. Apa yang Nabi kata, apa yang Nabi buat, tapi Nabi tak kata. Nabi buat. Contohnya Nabi macam ni, Nabi macam ni, Nabi pakai macam ni, ha, Nabi buat macam ni. Yang ketiga, Nabi diam. Bila dia tengok Nabi diam. Sebab kaedah dia ulama kata, kalau sesuatu benda Nabi diam, artinya benda tu halal, benda tu boleh. Sebab Nabi dia tidak akan diam. Kalau satu perkara benda tak boleh dibuat di di hadapan dia. Ha tu konsep dia, cara dia. Nabi mesti tegah. Nabi mesti tegur. Ha, seorang sahabat pakai cincin emas contohnya nak yang hari kita, kita baca eh kita baca di sini ke baca di mana saya pun tak ingat Nabi tengok seorang tu pakai cincin emas Nabi ambil cincin emas tu Nabi lempong ha, tak boleh jangan main seorang sahabat dia ambil wuduk kaki dia tak kena air Nabi marah terus tu neraka tu Nabi kata kaki awak tu ha, kita jangan buat macam tu jangan kata neraka kata oh, bergaduh lah sampai esok daripada isyak sampai subuh tu jadi kita baca hadis pada malam ni sebelum tu ialah ayat Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim ayat surah Al-Furqan ayat 74 eh. Allah Subhanahu wa taala berfirman Qala Allah taala wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna ja lil muttaqina imama Maksud ayat ni doa orang-orang yang beriman ni dia akan berkata Wahai Tuhan kami, berilah kepada kami jadikanlah kepada kami ini isteri-isteri dan zuriat-zuriat zuriat yang akan menjadi penyejuk kepada mata kami penyejuk mata tu penyejuk hati lah bukan penyejuk mata tapi dalam ayat ayat ni kalau ikut bahasanya kurrata ayun ni penyejuk mata tapi tak tahulah kita nak kata sejuk mata sejuk hati katalah yang pentingnya bila kita tengok tu sejuk hati ha, macam tu tahu ada, ada kadang ada kadang-kadang kita tengok tu isteri kita bukan sejuk hati panah mata ha lawan dia kan ataupun panah hatilah ha ataupun tengok anak dah tengok anak kena tangkap polis kena hantar kena pergi tengok-tengok polis telefon nak datang ke balai encik anak encik kena tahan ni hmm kena apa mencuri kereta orang pecah kereta hmm jadi panah hati tu nak ha jadi kita nak ni antara doanya yang Allah Ta'ala ajar orang beriman ni ialah dia berdoa wahai Tuhan kami berilah kepada kami isteri-isteri kami dan zuriat-zuriat kami maknanya tak anak cucu kami sebagai penyejuk hati kepada kami dan kemudian waja'alna lil muttaqina imama dan jadikanlah kami imam kepada orang muttaqin Ha, jadi kita doa antara doa kita ni ialah yang Allah Ta'ala ajar dalam Quran surah Furqan eh, ayat 74 ni jadikanlah kami ni imam kepada orang yang bertakwa bukan imam dalam semayang memang semayang seorang je kalau ramai-ramai nak jadi imam belaka dia kena jadi imam seorang yang lain tu makmum je dia eh? ha, bergaduh pula ni eh? ha. tapi yang doa ni ialah imam kepada muttaqin. imam ni maksud apa? Maksudnya ialah Dia ambil sini dari segi bahasa kan eh. Imam ni ialah Orang yang diikuti ha, Orang ikut dia Jadi macam imam kita lah Kalau imam sembahyang Kita mestilah ikut imam Janganlah cepat daripada imam pula Imam tak rokok lagi Dia sibuk nak rokok lah ha, Ulama kata Hadis lah dalam, Daripada hadis Akan ditukarkan kepala Orang yang buat macam tu Dengan sengaja eh? Dengan sengaja kalau terjatuh terlaju sikit tu tak apa dimaafkan tapi ni kalau setiap kali kita tengok hmm, Dia tu memang Imam tak sujud lagi Dia dah sujud lah. Mungkin dia nak jadi imam kot hmm, Tapi tak Tak dibenar Tak <laughs> tak apa. Minta maaf lah sebut kan lah. ha, Jadi kita ni Saya lupa hati lah Dengan sengaja lah Saya sebut eh Ulama kata Bukan saya kata Ulama kata Kalau buat macam tu Dengan sengaja Maka dia termasuk Dalam perkara haram Sebab Nabi dah sebut lah Akan ditukarkan kepala dia Menjadi keldai lepas dia mati nanti mana antara balasan dia jadi bila Nabi sebut tukar kepala menjadi keledai tu maksudnya itu Nabi marah lah tu ha, bila Nabi marah tu makna benda tu dosa jadi perhatikan eh. tapi jangan lambat sangat pula ha, imam dah baca doa habis tu. dia duduk sujud lagi tak bangun-bangun lagi ha, nak panjang sangat sujud itu tak boleh je tak? dia tak boleh lebih daripada rukun tu maknanya ha, kalau kalau imam sujud ha, sujud tapi kalau imam tu janganlah cepat sangat tau ha, janganlah sujud pun. Ha, bagi bagi pening orang belakang imam muda kita ni dah orang lama semua kan ha, dia ha, jadi imam tu slow-slow lah dia bukan imam ni imam lain ha, maknanya cukup-cukup makan lah tapi jangan lama sangat ha, itu. Lama, sama, lama sangat kalau nak lama Nabi kata semayang di rumah semayang sendiri semayang sunat ha, semayang lah orang nak semayang sampai esok pagi pun ha, sebelum sebelum Jangan tak semayang subuh sampai pagi tu maknanya Nak semayang satu malam Tak apa Tak ada masalah Tapi kalau semayang dengan orang ramai Kena semayang Ni Ni saya ulat macam jadi uh, Nak malu ke imam pula malam ni Kesian imam imam dah lah baru jumpa malam ni Sebab tak apa eh, ya. Sebutkan secara umum kita ni ha, Kalau ada seorang zaman Nabi tu Dia tu Oh panjang semayang Semayang panjang Jadi orang belakang makmum ni Beripot lah kan, tu dia baca oh main baca semaya zuhur semaya maghrib dia baca baca al-baqarah ah ha, pening ya nak habis kan ya? jadi orang belakang ni pergi report kepada nabi ya rasulullah ni imam kita ni macam mana dia semaya panjang sangat ha, nabi kata apa afatan anta dia kata nabi kata tu nabi warning kepada imam tu tamak imam orang <laughs> nah, kita ada imam lain eh ha, fatan tu maksudnya awak ni nak buat masalah ke ha, gitu buat fitnah macam gitu maksud dia. Jadi imam di sini dalam ayat ni maksudnya adalah ikutan. Maksudnya kita doa supaya kita ni akan menjadi biar ada point orang tu boleh rasa nak buat baik kerana tengok pada kita. Ha, itu maksud waja'alna lil muttaqin imama. kita tengok dia semayang kita tak semayang sunat orang tengok semayang sunat belaka ish, rasa macam ya, aku ni ha. jadi kita pun semangat nak semayang sunat kita tengok dengar cakap-cakap dia tu teringat noh, insaf sekejap lah. Dia mengapa apa khabar? Macam mana hari ni? Semayang Duha dah. Ha, dia tanya. Ha. Ha, jadi kita pun, aku pun tak semayang Duha ah." gitu. Kita dengar dia tu semua puasa Isnin Khamis, Isnin Khamis kita dengar. Ya, dia tak nak bagi tahu tapi kita bila ajak makan, kita perasan no? Kalau hari Senin nak ajak makan dia macam uh, tak apalah macam uh, lain, kalilah, lain, kalilah. lain kali lah lain kali lain kali saja kalau hari selasa boleh okey ha, gitu jadi kita pun ha, jadi kita, eh, pun kita ya aku tak pernah puasa ni hari gitu. Ramadan je puasa aku ni yang lain tak jadi kita pun naik semangat, nak semangat nak puasa juga ha, itu tu maknanya waja'alnal lil muttaqin imama kita dah menjadi imam kepada orang, -orang. apa tas lagi kalau kita ni di rumah dengan anak-anak dengan isteri dengan cucu-cucu dan sebagainya yang kedua ayat al-Quran daripada surah al-anbiya ayat yang ke 73 yang tadi 74 ni al abyaq a'udzubillahi minash shaitonir rajim waj'alna hum a'immatan yahduna bi amrina allah subhanahu wa ta'ala kata eh, kalau tadi tu doa waj'alna dia kata kan kalau waj'alna dia lain makna dia Oh takut ni dia bunyi dekat-dekat tapi makna dia berbeza tu kan kalau waj'alna maknanya ya allah jadikan kami kalau waj'alna kami jadikan ah begitu dia bunyi macam baris ha, sebiji je sebab itulah lah macam Quran baris ni dia kena tak boleh lari kadang-kadang lari je satu baris bagi atas jadi sukun jadi suku suruh mati ni maka makna dia boleh berubah bahaya ha, jadi kita bacalah elok-elok eh insyaAllah waja'alna hum a'immatan yahduna bi amrina maknanya ialah kami telah menjadikan mereka Allah Taala kata kami jadikan orang-orang eh, yang beriman ini sebagai pemimpin yang memberi petunjuk dengan perintah kami salah satu daripada sifat orang yang beriman adalah dia ni menjadi a'imah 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 ni dia jamak plural kepada imam ha, jadi imam satu imamani ni dua a'imah imam-imam ha, jadi kita ni, ni Yalah, yang sana tu kita ada panggil Imam Mazhab. Oh, ha, itu Imam Mazhab, Imam Syafi'i itu itu sebab apa kita panggil Imam Mazhab tu? Sebab mazhab dia kita ikut. Ha, kita ikut Imam Syafi'i. Ada orang ikut Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Maliki. Ha, sebab tu nama dia imam. Jadi tapi bukan dia saja yang sepatutnya jadi imam. Kita pun kena jadi imam juga. Bukan imam sembahyang eh. Imam yang maknanya biar kita dalam hidup kita ni ada orang yang boleh terpikat hati nak buat baik kerana kita. Tengok bila lihat kita ataupun tengok cakap kita. Itu maknanya... Imam kepada orang-orang yang baik. Kita baca hadis pada malam ni satu. Kalau tak, tak baca hadis. Tengok jam. Okay. Oh, 32 dah. Baru nak start hadis. Jadi hadis ni panjang sikit. Jadi kalau saya baca... Saya baca rekan-rekan tak? Ha, cuba pun habis Sebab ada 5 minit lagi Betul tak imam eh? 5 minit lagi Nanti dia bunyi nanti tu An Abi Amrin Jarir Ibn Abdullah radhiyallahu anhu Qala Kunna fi sadrin nahar inda Rasulillah Sallallahu alaihi wasallam Ada seorang sahabat ni Nama dia Jarir Nama dia Jari ni dia pernah bercerita kami pernah sekali dia kata kami ni di tengah hari inda rasulillah kami duduk bersama dengan Nabi kita kata apa lepok-lepok lah ah, tapi bukan lepok-lepok kosong lah eh. lepok-lepok ada isi lah kami duduk bersama dengan Nabi ahu qawmun <tipan> uratun mujtabi annimar awil abah. tiba-tiba datanglah ke masjid ni ni masjid lah ni maknanya satu kaum, satu kumpulan manusia yang mana orang ni ni dia urah. Urah ni dalam bahasa makna telanjang mana Tapi bukan telanjang sini, tapi maknanya pakaian tu simple. Gitu. Ha, pakaian sikit je. Kalau bukan kalau telanjang tak ada pakaian langsung dah. Dia sebut sini ialah mujtabi an-nimar awil Aba. Maksud dia dia masing-masing tu dia ada selai selai kain dia. Ha, lepas tu kain dia tu dia tebuk, dia tebuk keluar kepala. dia. Ha, gitu. Macam mana kita pun nak kata mana kain tu dia balut-balut tebuk lubang tepi kepala dia kita. Ha. Oh. Sikit sangatlah kain tu dah tahulah macam mana dok. Kita nak kata mana baju kita ni yang beli bandel pun yang 50 sen pun semak lagi kau dia. Daripada inilah dok. Eh. Jadi miskin sangat ni. Ha ini gambaran miskin. Mutakalli Tapi masing-masing bawa pedang Oh, bawa pedang Bunyi dah baru Macam jang cepat jangan macam cepat dah Amatuhum min mutar Kebanyakan mereka Kata sahabat ni Adalah daripada satu bani Arab Nama dia bani mutar Kemudian Bal min mutar Ada yang kata pula Semua tu mutar Bukan majoriti tu mutar Dia tak sebut sini berapa orang fata fata ma'ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma ra'a bihim min al Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kesian berubah Nabi kesian tengok mereka ni sangat-sangat al-faqah faqah tu miskin fadakhala summa kharaja jadi Nabi pun tiba-tiba keluar daripada tempat tu Nabi pergi masuk ke rumah dia kemudian Nabi masuk balik fadakhala summa kharaja amara bilalan fa'azzana wa'aqam Masuk masa tu Lebih kurang waktu zuhur lah Nah jadi Nabi pun panggil bilal Bilal Azan lah ha, Azan Bila pun azan Bilal ni memang masyur lah Dia ni tukang azan Orang kulit hitam Orang Afrika Tapi Dia jadi hamba Batu merdeka Tapi Istimewa dia Suara dia Kuat Data kita ni tak ada zaman tu tak ada mikrofon sekarang ni ada mikrofon semua orang jadi kuat tapi kalau orang selur-selur juga kan? walaupun bagi mikrofon pada diri tau hmm, tak slow juga jadi sahabat lain ramai uh, yang boleh hazan semua boleh hazan tapi sahabat lain tu suara tak best ha. jadi suara Bilal ni, ni Nabi kata dalam hadis dia dia suruh Bilal kerana dia ni anda sautan dia kata. Suara Bilal ni dia ni tak tahu dah kan. Ha, oh, dia kuatlah, kuat, kuat dan sedap suara dia. Jadi Nabi panggil Bilal, fa azana. lalu dia pun azan. Wa aqama, sudah azan dia pun qomat. Fa salla summa khutbah. Lepas daripada sembahyang, Nabi pun bangun khutbah. Ha, khutbah sini maknanya bukan khutbah lah, ceramah lah. Ah ha, bangun berceramah jadi ceramah tu uh, macam kita lah ha, bukan masa Jumaat saja kan kalau Jumaat ni kita panggil khutbah ha, dia ni pun dah merajuk ni uh, mikrofon ni nak suruh semayah isyak aku jadi Nabi pun khutbah khutbah lepas daripada tu kita pun fikir juga macam mana ramai-ramai Nabi khutbah suara sampai tu ha, itu apa ni kelebihan lah kata-kata kalau ikutlah zaman Nabi dulu tu masa last sekali ada satu masa tu Nabi khutbah di Hajatul Wadah kalau kita tu kan masa Nabi akhir sekali masa tu paling ramai sekali manusia sahabat-sahabat dia katakan 80 ribu kata Nabi duduk di bukit di Arafah tu Nabi ceramah macam mana suara tu boleh sampai kalau 80 ribu orang fikir-fikirnya ha. tapi tu kelebihan lah maknanya dan kalau orang tak dengar tu Nabi kata Nabi siap beritahu ha, hendaklah jadi mubalir dia panggil ha, mubalir mubalir ni ialah seorang yang menyampaikan ha, kita tak boleh mubalir mubalir ni kalau orang depan tu kalau imam Allah oh, apa, oh, orang belakang tak dengar tau ha, jadi ada orang tengah dia pula Allah pada kita pergi ke Mekah tau ha, Mekah dia Allah sini ada juga di masjid solihin ha, biasanya mubalir dia panggil tu tapi taklah perlu sekarang ni sebab dah ada mikrofon ha, jadi sebab dah azan dah bunyi dah tok tu jadi kita berhentilah apa cerita sebenarnya nabi khutbah ni poin apa ha, nak tahu poin ni Allah, apa jumpa lagi di minggu hadapan wallahu a'lam bisawab aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim ali wa lakum bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh